Okay, hai semua. Tepik lah. Okay, hai semua. Welcome to my YouTube channel again. Okay, thank you sebab follow YouTube channel Tira. So, hari ni Tira dengan Apik nak buat challenge angkat satu sama lain. So, of course Tira angkat Apik dulu. Okay, let's try. Nak try angkat ni. Oh, badan tu elok lah. Tak elok-elok dah ni. Sat, berat. Dia memang tak larat. Berat. 20 kilo. Sat lah. Jah, jatuh B.E. Okay. Woi. Mana ada orang kat sebelah kaki? 12 kaki. Habis dah 12 tak boleh? 12 kaki. Boleh, boleh. Allah berat dah. Ya. Sini berat. Okey okey. Sebab kan sayang ringan, biar kat sayang pula. Okey, biar kat sayang pula. Cepatlah. Telefon. Siapa? Ha? Awak nak telefon? Nak telefon grade. Nak naik angkat. Ada. Cepatlah bi. Kau kajak tu. Mitra angkat sayang pula. Yang berapa kilo? Tak tahu. 100 kilo kan? Tak. Burung habis ni. Yang 100 kilo? Sirih lah angkat-angkat. Weh, tak payah nak buat Cinderella bagai. Takut. Takut lah. Takut ni pun pula. Kok mana nak angkat? Kok ni pun. Jangan tindih tengah kiri. Tindih? Oh. Aduh. Sorry. Dah.